kelas hari ini adalah kelas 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 granti lah okey dan tak wajib lah so yelah that's why kita ada uh, 54 orang okey tak ada masalah cuma saya still ambil um, kehadiran lah jadi boleh tolong isi kehadiran uh, borang kehadiran okey saya letak dalam meeting box ataupun dekat uh, uh, windows utamalah dekat uh, Microsoft team ada link untuk borang kehadiran <coughs> Kemudian, uh, um, saya pun tak pasti sebenarnya maksudnya format <laughs> macam mana kuliah hari ini. Okey, sebab um, saya fikir dia idea saya lah. Dia lebih kepada soal jawab ke ataupun ada apa-apa soalan lah maksud saya. Okey, sebab kalau kita dalam kuliah selalunya uh, ada soalan tu boleh terus tanya kan. Tapi bila saya buat video awak ada persoalan. Uh, mungkin ada yang tak sure ke kan awak tak nak tanya kan so saya fikir mungkin kalau ada siapa-siapa ada soalan ke mungkin boleh tanya ke macam mana NV <laughs> saya dah um, saya tengok um, YouTube kan uh, link yang saya bagi tu video ni agak panjang sebenarnya dalam 2 jam sekarang lah 2 jam 45 minit ni okay, tapi sebenarnya awak boleh skip banyak benda lah okay? sebab satu saya, saya spend masa saya peruntukkan masa agak banyak lah untuk satu example tu ok dan mungkin tak semua example pun saya perlu cover kalau dalam dalam kuliah biasa kan tapi bila saya buat video saya cover semua example yang ada lah dalam dalam nota ok cumanya uh, bila saya tengok uh, berapa bilangan uh, view Okay, kalau yang video yang pertama tu banyaklah view dalam 220 view tapi bilangan yang sorry video-video part 2, part 3 dan sebagainya yang bilangan view hanya 80, 70 so saya tak pasti kalau YouTube ni dia kurang cekap dari segi pengiraan view especially video yang ada dalam playlist saya tak pasti okay, tapi harapnya semua dapat tengok lah sebab kita nak quiz kan minggu-minggu ni kan. Okay uh. okay. Oh, okay satu lagi kalau ada soalan boleh type dekat meeting chat Okay macam uh, dari sini kan um, Jadinya uh, kita cubalah dalam masa lebih kurang sejam ke okay, Kita cover Okay just tulis je kat situ kalau segan nak tanya kan nak tanya pun boleh Okay so saya ikutlah soalan dari sini Cakap boleh tak explain uh, sikit pasal switch control yang last kali Okay Um, saya terus pergi. Oh sorry, saya kena view, kena share screen. Uh, okay, hopefully awak boleh nampak screen saya. Kalau nampak sila bagi tahu. Okay, mungkin um, okay, saya boleh tulis sedikit. Okay, kita basically untuk bab bab inilah, bab bab empat. Rasanya bab empat kot. Okay, bab empat. Kita ada dua komponen. Okay, iaitu uh, apa yang dipanggil sebagai um, kita kata secara umumnya lah, if statements. Okay. Dan satu lagi apa yang dipanggil sebagai switch statement ataupun switch uh, structure. Okay, if statement ni ada banyak uh, kategori dia. Okay, ada yang if saja, if statement lah pada umumnya. Uh, ataupun dipanggil sebagai, sekejap ya. Saya tengok, saya pun dah Lupa perkataannya. Uh, sekejap ya. Okay, one way selection. Sorry. Okay. Kalau if sahaja, okay, dia adalah one way selection. Dan kita ada if else, tiga titik, iaitu two way selection. Kan? Jika A, B. Kan? Jika bukan A, maka C. Macam itulah. Okay two-way selection. Kemudian kita ada lagi contohnya um, nested if. Okay. Nested if itu maksudnya dalam if atau dalam else, dia ada lagi if else statement. Okey. Tapi saya bagi tahu dalam video saya tersebut ada satu lagi yang lebih uh, flexible. Okey. Adalah um, saya adalah uh, multi-way selection lah. Okey, sekejap ya. Nota ni agak panjang, so saya minta awak bersabarlah bila bila baca dia kan. Okey, tapi sebenarnya uh, example, example dia yang yang banyak kan. Okey. Di sini uh, ada if, kemudian ada else if, kemudian ada else. Okey. Ini dia panggil sebagai multi way selection. Okey jadinya um, darinya um, untuk um, switch Swiss structure iaitu buat paling hujung uh, di sini okey so situasi sini dia adalah uh, second type uh, of selection structure selain daripada the family of if uh, selection lah one way, two way, nested and multiple then ni adalah punya format dia okey switch Okay. Kemudian tak ada apa-apa eh. Uh, ingat kalau if, else if, switch dan sebagainya. Selepas daripada expression ni, jangan letak semicolon. Okay. Jangan letak semicolon. Contohnya kalau saya saya, saya ke atas ni, saya tunjukkan. Okay. Lepas if, tak ada semicolon. Lepas else if pun tak ada. Okay. Lepas statement mesti tak ada. Kalau awak letak, maksudnya dia beranggapan ayat tu telah, statement tu telah, telah tamat. Okay. Jadinya statement seterusnya dia tak, Uh, dianggap ee uh, independent okey daripada uh, statement yang sekarang okey jadi untuk if uh, maaf untuk switch seperti yang lain tiada semicolon uh, selepas expression kemudian kena ingatlah expression ataupun variable di sini kemudian awak kena letak uh, braces kat sini letak satu saja okay, braces saya letak satu saja Okay. Braces ini saya dah cover. Uh, kalau kita pergi pada century kat sini. Okay. Switch. Uh, so uh, tiada semicolon. Tiada semicolon. Uh, selepas uh, expression. Okay. Kemudian ada satu braces. Okey. Okay. Uh, di sini saja. Kemudian case, uh, okay. setiap pilihan kena ada case, okay. kecuali yang terakhir iaitu ada default. Okay. Di sini saya tulis sedikit um, setiap pilihan, okay. setiap pilihan ada case, oh sorry, ada case kecuali yang terakhir okey yang terakhir uh, guna guna default okey macam ni kemudian um, uh, value okey value ni uh, nilai expression lah okay? value satu value dua dan sebagainya kita akan dalam example uh, kalau macam ni dia tak jelas kan tapi bila tengok example baru kita faham apa maksud value sini kemudian kena ada statement apa-apa statement ok kemudian break ok so break ni wajib ok break wajib kecuali untuk uh, kes terakhir. Kes terakhir ni apa? Kes terakhir ni adalah kes default. Okey. Yang di sini saja default ni je yang tak ada uh, yang tak ada uh, break. Yang lain semua ada break. Okey. Kemudian untuk uh, setiap kes uh, dan default saya tinggal kat sini perlu ada kolon. Kolon apa? Kolon ni adalah ni lah dua titik ni. Panggil kolon. Okey, yang ni semikolon sebab dia satu titik dan satu koma. Okey, cuba tengok kat sini format dia begini. Okey, then uh, saya set tu je untuk dia punya format. Kemudian seperti biasa dalam nota ni sebut uh, sorry, uh, perkataan yang switch, break dan sebagainya ni adalah reserve keyword. Eh sekejap ya, mana? Tidak. Oh, saya saya terlepas. Okey, di sini adalah reserve keyword ataupun dengan kata lain dia adalah uh, tak boleh digunakan kecuali um, uh, untuk kegunaan yang mana ia diciptakan for it uh, ataupun for their intended use kan. Dia boleh digunakan hanya untuk tujuan ia dicipta. Okey, so kat sini uh, reserve keyword atau, ataupun reserve words. Okey. The, uh, kat atas, -atas ni lah Case Default And Pick Okay um, Switch kan Kemudian uh, Dia punya formula dia uh, Eh sorry Dia punya mekanisme dia um, Sekejap je uh, After the value of the This value is used to choose everything. Okay me mekanisme dia begini Okey, macam saya dah terangkan dalam video tersebut. Okey, kita start daripada uh, switch lah. Okey, kita akan jumpa expression. Okey, kita akan jumpa expression di sini. Kemudian, uh, expression tersebut akan dinilai, akan di-evaluate. Okey. Um, kalau expression tersebut menepati case value 1, okay, iaitu case value 1 di sini. Maka kalau menepati maka dia adalah true. Bila true, statement 1 akan dibaca lah. And statement akan dibaca ataupun di execute. Statement 1 ni boleh jadi satu baris, boleh jadi dua baris, boleh jadi beberapa baris pun. Okay. That's why dia gunakan statement 1 lah. Okay. Dia nak kata dia boleh jadi apa-apa Uh, tidak kesalah berapa bilangan baris yang ada dalam statement 1. Okey, contohnya dalam statement 1 ni see out. Okey, see out sampai something. something. Okey. Habisnya bila dah habis uh, statement 1, dia akan jumpa dengan break kat sini. Okey sebab apa sebab C++ dia dia baca code secara kronologi, chronologically. Kan? Maksudnya dia akan baca daripada atas ke bawah, kan? Daripada sini, jumpa sini benda dia akan jumpa break. Bila jumpa break, okay, seperti yang dicerangkan di sini, um, a break causes immediate exit from the switch structure. Okay, maksudnya bila jumpa break, dekat dalam ni, dia akan terus tam, kita punya flow akan terus pergi ke keluar daripada structure, switch structure. Maksudnya semua kes-kes yang selebihnya akan diabaikan. Dengan kata lain kalau kita pergi pada kod kita bila jumpa de, de jumpa break okay, maka case value 2, case value 3, statement 2, statement 3 semua sampai default tak bermakna akan diabaikan kan akan di uh, neglected dan uh, ataupun ignored okay, by the uh, program. Jadinya em um, katalah bila Uh, dekat sini expression ni bila kita nilai bila dinilai oleh uh, a Plus ataupun program okey didapati case value 1 iaitu case pertama dekat sini uh, tak menepati apa yang dikehendaki oleh expression maksudnya false lah okey case value 1 false dengan dengan bahasa mudahnya okey bila case value 1 false maka statements 1 dan break akan diabaikan Jadinya program kita ni dia akan loncat pergi kepada case value 2. Okey macam kalau if uh, salah dia akan terus pergi pada else. Macam itulah lebih kurang. Okey ataupun kalau if salah uh, dalam multi way selection dia akan pergi pada baris seterusnya iaitu else if. Okey. Jadi di sini dia akan pergi pada case value nombor 2. Okey. Lepas tu dia akan tengok sama tak, true ke tak. Kalau uh, true Maka statement 2 akan dibaca. Statement 2 akan dibaca. Kemudian habis statement 2. Statement 2 mungkin ada satu baris. Mungkin ada dua baris dan sebagainya. Kemudian dia akan dah habis statement 2 dia akan break. Okey bila break maka semua baris-baris seterusnya. Case value 3, 4, 5, 6 sampai default akan diabaikan. Maksudnya tak beri apa-apa maksud lah pada program kita. Okey sama jugalah macam kat sini. Bila katalah case value 1 false maka uh, case value itu akan dilihat adakah benar, adakah menepati expression. Kalau benar, true, maksudnya kita akan ambil jalan di sini lah. Okay, macam shortcut lah kan. True, maka statement execute. Statement 2 akan execute sampai habis. Kemudian, uh, kod kita akan dibaca pada baris seterusnya iaitu break. Sebab, sebab apa? Sebab untuk statement 2 ada break. Jadinya, Uh, break, dah habis baca break, break akan menyebabkan immediate exit from the switch structure kat sini, maka akan terus tamat kan. Alirannya begini, dia punya flow sampailah habis. Katalah case value 2 pun salah, false, maka alirannya ke bawah. Dia akan tengok case value 3 pula. Kalau true, dia akan ambil ke kanan. Kalau false, dia akan ke bawah. Sampailah uh, yang case value n. Okay, case value n yang di sini. Kalau case value n true, dia akan ambil kanan. Eh? Kalau case value n false, okay, saya akan tulis sikit. Bila, um, sekejap ya, mana saya punya kezak, okay. Katalah case value n false, okay. Kalau case value uh, n false maksudnya, bila dia dah sampai sini, maksudnya semua yang atas-atas ni pun salah, betul kan? Okay. Maksudnya, case, kalau contohnya kita berjaya sampai ke case value 2, maksudnya case value 1 salah. Kan? Sebabnya kalau case value 1 dah betul, dia akan ambil ke kanan. Maksudnya kalau dia sampai ke bawah, mesti dia salah. Kan? That's why dia sampai di sini. Okay, katalah case value 2 betul, dia akan ambil ke kanan. Kalau salah, dia akan pergi kepada case value 3. Jadinya untuk case value n, katalah case value n, kita berjaya sampai ke case value n, maka ini menunjukkan case value yang sebelum-sebelum ni sebanyak N tolak 1 semuanya telah salah. Kan? Kalau betul mestilah dia takkan sampai kepada case value N. Okey sampai case value N um, dia akan nilai macam biasa. Kalau true dia akan execute statement N break. Kalau salah okey maksudnya kat sini uh, sorry maksudnya kat sini kita tak ada pilihan lain selagi pergi selain daripada pergi ke default. Dengan kata lain, uh, sorry saya tak, ni hmm, tak payah tulis kot. Dengan kata lain, bila uh, dia sampai ke default, maksudnya case value 1 salah, case value 2 salah, Semu sampai ke case value n semuanya salah. Okay, that's why dia sampai ke default. Dan bila default, uh, tak ada pilihan lah. Tak ada true atau false. Okay, dia akan terus uh, pergi pada statement. Statement. Statement ni adalah di sini. Dan akan terus That's why di sini disebut Not that uh, Sorry uh, Mana eh Okay If the value of the expression does not match Any of the case values Okay The statement following the default label Will be executed Maksudnya Kalau Satu pun tak dia benar Dia akan pergi pada default Okay Bila default tak ada pilihan dah Tak ada true atau false lagi Okay. Maka maka statement akan execute. Dia sama juga macam kalau well, kita tengok sebelum ni multi-way selection. Kalau if, contohnya macam ni. Kalau katalah dalam example ni um, markah kan. Markah antara 90, 80 uh, ke 90, 70 ke 80, 60 ke 70 katalah awak masukkan markah awak, awak see in. Tak ada mana-mana pun yang menepati dengan nilai yang awak masukkan. Maka secara automatik else akan menjadi else akan dipilih. Maka statement yang mengikuti else ataupun statement yang dikaitkan kan associated uh, with else dia akan execute lah. Okey sama juga untuk untuk switch. Okey so saya rasa cara yang terbaik untuk faham adalah uh, awak kena faham ataupun mungkin kena ingatlah. Okey uh, gambar raja gambar raja ali di sinilah flowchart kat sini okey so katalah di sini okey ni contoh yang paling mudah okey switch ni saya rasa paling um, sesuai dengan uh, karakter lah saya rasa okey jadinya switch ni pendapat saya lah okey uh, in my opinion okey in my opinion uh, switch uh, lebih sesuai dengan dengan apa-apa yang melibatkan karakter uh, lah. Karakter yang ada nilai diskrit. Karakter. Uh, stream pun boleh sebenarnya. Tak ada masalah. Okey, As long as dia padan, dia kenalah Kalau tak padan, dia akan pergi pada default. Okay. Jadi kalau number mungkin kurang sesuai. Tapi kita boleh adjust sedikit. Contohnya dalam example seterusnya. Uh, anyway, ini yang saya rasa. Okay. Lebih sesuai dengan karakter. Uh, Contohnya kod uh, uh, di sini okey ni structure dia sama je iaitu kita nak tanya uh, user pengguna okey kita adalah programmer kita buat program ni untuk seorang user dia tanya dia uh, grade dia apa kan please type your grade kan dia masukkan okey switch expression di sini adalah grade okey expression tak perlu grade greater than 10 tak perlu okey so dekat sini uh, kalau saya boleh tulis um, Okay. Kita ada switch expression kan. Okay. So expression di sini adalah apa yang dimasukkan oleh user iaitu grade. Kalau ikut contoh ni lah. Okay. Dia berlainan dengan kalau kita gunakan if. Kita ada expression juga. Kan. If expression, kemudian ada statement, katalah see out ke, kemudian kita ada else. Contohlah kan begini kan. Expression di sini adalah uh, jika if x greater than uh, ataupun kalau dalam contoh ni if uh, sekejap ya uh, great uh, okay. if great sama dengan uh, a Kan? If grade sama dengan A, maka congratulations. Saya ada bagi contoh saya rasa kat sini. Eh, ke tak ada? Alamak, saya tak bagi contoh yang sesuai. Tiba-tiba terfikir -tiba kan? Okay, tak apa. Uh, saya rasa saya boleh tulis kat sini. Okay, saya ambil kejap kod di sini. Uh, saya tunjukkan. Untuk, just untuk memantau orang beza kan? Sekejap ya. Saya ambil kod e yang lama. Um, sekejap ya, saya cari w5 switch 1 okey yang ni sekarang ni saya nak ambil switch ni saya nak letak dekat sini okey sekarang ni uh, saya tak nak guna okey saya nak gunakan uh, if else kalau saya nak gunakan bukan if else a uh, multi way selection maksudnya dia ada else if so kat sini Uh, kita minta user masukkan grade. Apa kita buat? Kita buat if Okay Grade Jika grade sama dengan A gini kan Jika grade sama dengan A Maka Kita akan see out calculation kan. Ni ada dalam uh, Saya rasa saya ada sebut kot sekejap Sekejap ya, oh saya tak ingat kalau saya ada sebut tapi tak apa Okay, jika grade sama dengan A, congratulation Betul ke ni? Belum cukup betul lagi Sebab ini adalah tanda assignment Okay, ini bukan tanda sama dengan So kita kena tambah satu lagi If grade equals to A, then see out congratulation Kemudian, sebabkan kita ada banyak pilihan A, B, C sampai uh, selainnya Jadi kita tambah lagi ini adalah multi way selection. So else if it uh, sama dengan b, maka kita akan see out uh, congratulation. Good. Okay. So dia tak cemerlang sangat kan? Okay. Kita bagi dia good saja. Okay. Kemudian uh, di sini else if kurungan grade sama dengan C. Okay. Else if that if statement umumnya kita tak letak kolon. Kita biar dia kosongkan macam ni. Then kita bagi tahu try again. Okay. Kemudian yang terakhir if else if else if dan yang terakhir else. jadinya kalau else begitu saja. So ini adalah cara kita nak gunakan uh, multi-way selection. Okay. Kalau grade sama dengan A, okay, ingat kan, eh, dua tanda sama dengan, dua tanda di sini lah. Uh, jadi kalau kita run, okay, hopefully tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Uh, please type your grade, kita masukkanlah A. Okay. Jadi dapat congratulations excellent. Gitulah kan. Okey. Kemudian uh, kita tengok kat sini um, selain itu kita boleh ubah ubah suai dia. Okey tak apa saya just tak perlu tengok yang itu. Okey kalau katalah kita try sekali lagi. Katalah kita masukkan uh, X contohnya. Type your grade X. Kita masukkan X. So dia akan dapat uh, bahagian else. Kemudian kita boleh combine. Okey Uh, saya buat kod 77. Uh, kita boleh combine kalau kita ada dua, kita boleh buat grade, uh, sorry, grade A dan kadang-kadang ada orang yang masukkan huruf kecil. So kita buat grade sama dengan A. Juga di bawah kita gunakan dan grade B. Di sini dan grade C. Okey. Kena ingat dalam C++ kita tak boleh buat grade sama dengan A dan uh, oh bukan dan kita gunakan atau sorry. Kan kadang-kadang orang tersilap masuk huruf kecil kan. So kita tak boleh guna dan kita kena guna atau. Okey. Begini. Okey. Kita dalam C++ kita tak boleh gunakan contohnya kat sini grade sama dengan A atau A. Tak boleh kita kena buat satu-satu. Kan? Saya ada terangkan ni dalam video. Kenapa? Sebabnya kita tak boleh combinekan nilai seperti ini. Kan kita kena satu persatu. Okey, dalam video saya ada terangkan. Okey. Jadinya di sini kita kena buat grade A, kemudian uh, grade a grade E. Gitulah kan? Macam ada dekat sini. Okey. Kemudian uh, kita run type your grade, kita masukkan A besar, dia akan bagi congratulations, excellent. Kalau so, kita masukkan A kecil, pun sama juga, congratulations, excellent. Jadi bila awak buat code, awak kena fikir, cara yang terbaik awak kena fikir, mungkin ada orang user dia masukkan macam ni. So, macam mana awak nak pertimbang, macam mana awak nak ambil kira, take into account uh, this kind of user. Kan? Contohnya beginilah, gunakan A besar dan A kecil. Okay. Ada soalan ke? Macam ada nak tanya tadi? Tak ada. Okey, tak apa. Okey. Kemudian balik semula kepada kod uh, untuk switch. Okey. Kita ubah sesuai kod ni, kod asal tadi uh, 76 tanpa mengambil kira A besar ataupun A kecil. Sekejap ya, saya buka balik. Um, 76. Okey, kita tengok di sini 76. Okey, di sini kita ada grade A. Ni adalah expression kita. Tapi untuk switch, expression kita adalah grade sahaja. Dan kita ada case A, case B, case C. Okey. Jadinya switch ni nampak lagi kemas lah. Sebab kita tak perlu tulis panjang-panjang. Macam di sini. Di sini ada repetition kan. Ada repetition grade dan sama dengan. So that's why dia nampak panjang lah. Agak, agak sekabut lah. Okey tu so, kelebihan spesial lah. kita nampak lagi kemas. Oh, kat sini nampak jelas kita ada 3 case. So, macam tu lah. Okay. jadinya. Yeah. So, doktor. Yep. Kalau nak guna yang A, A besar atau A kecil, tu boleh macam biasa je lah. Maksudnya nak guna serentak ke? Uh, yang okay, tadi kan, doktor buat. Kecil. oh, oh maksudnya awak kan. nak, awak guna, nak gunakan kat sini dalam switch eh? Eh, sorry, kod oh, 77 tadi. Tak yang atau tu. Aha, awak nak guna dalam switch. Ha ah. -ha. Okey. Okey, itu ada dalam uh, tapi saya tunjuk je tak apa. Uh, saya rasa dalam kod 74 kod. Uh, kat sini saya ambil kejap. Uh, 74 kod hopefully betul. Okey. Um, okay, tak apa saya terangkan dulu 73 ni. Okey, dekat sini uh, semuanya sama Cuma untuk se sebelum setiap case ni tamat kita kena letak break. Macam saya cakap bila dia dah baca break dia tak akan baca lagi code atau program selepasnya. Okay. Sekarang ni kita nak ubah suai sedikit supaya dia boleh ambil kira a besar dan a kecil, b kecil. Okay. Cara dia adalah kita kena uh, gunakan uh, ilmu kita berkaitan dengan break. Apa apa kegunaan break? ambrik? Kalau tengok pada nota kita, kegunaan break adalah bila dia berjumpa dengan break, dia akan menyebabkan immediate exit. Dia akan terus uh, tamat. Okey? Selagi tak jumpa break, dia akan baca, baca, baca. baca. Okey? Jadi ni apa yang saya dah uh, tunjukkan dalam kod ni, okay? Penerangan lebih jelas mungkin ada dalam video uh, yang saya dah upload. Okey, jadinya apa kita buat adalah kita buat begini, kita create case A kecil macam ni kan maksudnya kat sini ada case A besar, case A kecil, case B besar, case B kecil, C besar, C kecil dan selain tu default. Okey. Jadinya kat sini dia punya penerangan dia, um, saya tak pasti ada tulis kat sini, sikit juga saya beri penerangan. Okey, em bila tu ada. Um, bila katalah kita try run lah, kita try run. Em um, ya ya okey ada masalah okey please type your grade katalah saya masukkan a uh, saya masukkan a a kecil, uh, sorry a kecil bila saya masukkan a kecil okay, maka di sini grade akan simpan a kecil okey grade akan simpan a kecil kemudian switch okey switch yang dalam kurungan expression iaitu grade grade adalah a kecil Kemudian dia akan bandingkan. Bandingkan daripada atas. Case A. Okay. So adakah uh, nilainya A? Tak. Sorry. Adakah nilainya A besar? Tak. Sebab nilainya adalah A kecil. Maka case A jadi false. Kemudian dia tengok baris 12 pula. Case A kecil. Okay. Ni adalah A kecil. Maksudnya dia adalah true. Okay. Bila true. Uh, baris 13 akan terus execute. See out. Convalculation. Excellent. Okey. So bila saya enter, dia akan excellent Kemudian dia akan jumpa baris nombor 14 break. Bila break, semua tamat. Terus diabaikan baris baris seterusnya, baris 15 dan sampailah habis sampai uh, braces kat sini. Okey, jadinya uh, kalau kita masukkan uh, a besar pula, kejap eh mana kot saya. Okey, kita masukkan a besar. Please type your grade. Saya masukkan a besar. Bila saya tekan enter C in akan simpan A besar dalam grade. Kemudian switch akan uh, pertimbangkan A besar. Jadi di sini akan jadi A besar. Okey, grade sekarang adalah A besar. Okey. Seolah-olah so, lalu -lalu macam tu lah kan, dia gantikan kan. Saya just tulis ni untuk mudah faham. Kemudian dia akan tengok pada kes nombor 11. Uh, sorry, kes nombor 1 lah iaitu baris 11. Okey, dia tengok kes A. Ni adalah A. Okay. So sama. Maka sini jadi true. Okay. Sini jadi true. Kemudian apa nak buat? Tak ada apa nak buat pun sebenarnya. Okay. Tak ada apa nak buat. Jadinya tak apa. Kalau tak ada apa nak buat kita terus pada uh, case 12. Okay. Sorry. Case 12 Baris nombor 12. Di sini. Okay. Dia tak ada. Dia tak perlu bandingkan pun. Okay. Ataupun dengan kata lainnya dia akan anggap itu adalah benar. Dia akan baca je. Okay. Dia akan baca dan dia akan baca lagi iaitu nombor 13 ni. Congratulations. Excellent. Okay. That's why bila kita saya tekan enter, dia akan keluar. Excellent. Okay. Dia tak akan tamat selagi dia tak jumpa break. Katalah saya letak dekat sini, saya letak break. Saya tak letak apa-apa siap pun tapi saya letak break. Bila saya run run A so A akan disimpan dalam grid. Oh sorry, tak boleh ni. Saya kena kena tukar balik. Okey, ni grid. Okey. Saya run balik. Katalah saya masukkan grid ni sebagai A, besa, uh, A besar. Uh, besar. Okey, bila saya tekan enter, grid akan menyimpan A besar. So di sini dua-duanya adalah A besar maka case di sini true. Kemudian dia akan jumpa break. Bila dia jumpa break, dia akan tamat. Maksudnya dia tak akan baca case A kecil, C out, break, case B besar. Okay, jadi saya tekan enter. Oh, sorry. Saya tekan enter. Eh, kenapa tak ada? Okay, ha, saya tekan enter terus tamat. Tak keluar apa-apa. Sebab apa? Sebab kita tak ada apa-apa C -apa out pun selepas daripada baris sebelah ni. Kita ada hanya break saja. Tapi sebenarnya itu bukan kita nak. Kita nak supaya case A besar memberi output yang sama dengan case A kecil. Jadinya kita buang di sini. Supaya bila A besar dia akan C out di sini. Okey. Jadinya bila saya buang break saya buat begini. Okey saya masukkan A. A besar dia akan bagi di sini. Okey. Ataupun sebenarnya kalau awak nak buat tak ada masalah awak nak ulang benda yang sama. Boleh je. Awak letak kat sini. Congratulations juga. Okey. Tak ada masalah. Boleh je. Okey. Yang di sini pun sama. Awak ulang juga untuk B. Okey. Tak ada masalah. Okay, tapi kita nak biasanya programmer ni selalu dia nak jimat dia punya dia punya baris lah. Dia nak dia nak pendekkan kod dia. Okey, yang boleh gabung dia akan gabung. Kan? Jadinya that's why uh, dia buang dua baris ni sebab dia tahu baris yang di bawah pun akan dibaca disebabkan break uh, tiada. Okey. Um, itu kod. <laughs> Menjawab soalan ke? Ke mengenirukan ke? Okey. Jadinya uh, nombor 13 di sini. Okey uh, berbeza dengan uh, if, else dan sebagainya. Contohnya kita ada sebelum ni kita ada uh, sini ya. Eh. Sekejap ya. Uh, tadi yang saya tunjukkan kan kod uh, apa itu 77 kod. Uh, open 72, eh, 77 eh 70 saya rasa. Okey dekat sini kita boleh buat grade A atau uh, great uh, great small a macam tu kan tapi untuk switch kita tak boleh buat macam tu kita tak boleh buat case sorry case a uh, atau oh, case uh, tak salah kan nak buat macam mana pun kan maksudnya uh, nak gunakan operator atau tu tak boleh macam ni dia tak terima awak kena buat satu-satu Okey. Ataupun awak nak gabungkan ke case A. Kemudian begini. Okey. Tak boleh juga. Awak boleh cuba. Dan awak akan dapati dia tak valid lah. Tak sah sebagai uh, C++ punya command. Okey. Awak kena asing-asingkan asing, asing dia. Seperti ini. Okey. So cuba buat uh, latihan ataupun try uh, buat apa yang awak nak. Hopefully boleh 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 faham lah. Kemudian kalau example lain, ada apa-apa ke sebelum kita uh, tengok example yang ni ke? Okay, ada tak apa. Um, yang last kali ini uh, macam saya cakap, uh, walaupun um, switch ni lebih sesuai lah kita kata untuk um, lebih sesuai untuk uh, nombor tapi, uh, sorry no, untuk karakter ataupun yang mungkin string pun boleh, okay? Jadinya uh, untuk nombor pun kita boleh. Juga sebenarnya tapi kita kena ubah suai sedikit kan Okey macam ni kalau kita ada sama macam kod uh, Sekejap ya Makan kod yang ni kod sebelum tu uh, Di sini Okey kita ada yang kalau lebih daripada uh, 90 adalah grade adalah A Kalau 80 ke 90 adalah B Okey sekejap ya saya tunjukkan uh, open if else kot if eh, sorry multiple hmm, sini ke oh. hop kan kan sebelumnya 70 ke kan 69 Okey 69 macam ni ok kita ada kita minta pelajar ataupun anyone user lah secara umumnya masukkan skor ok kalau skor lebih besar daripada 90 hinggalah 100 of course Maksud, sorry kalau skor 90 ke atas makanya A A grade-nya A kalau 80 dan ke atas sikit 90 uh, tak termasuk 90 dia akan B kalau daripada 70 sampai uh, 79 Okay, di sini nak pakai sembilan kalau awak nak. Tapi di sini int. Okay. So, dia adalah C dan sebagainya. Okay, ini kalau kita gunakan uh, multiple selection. Dengan kata lain, kalau kita gunakan if else, if else. Okay, tapi kita boleh juga gunakan switch. Okay. Um, saya ambil uh, contoh. Okey kalau kita switch uh, ni kena ubah banyak juga sebabnya kat sini skor yang dimasukkan kita akan bagi dia dengan sepuluh. Sebab apa macam tu sebabnya katalah kita begini kita nak terus ubah kan katalah kita nak ubah dia um, uh, sebagai switch. Okey kita nak ubah secara terus. Okey saya letak di sini tujuh puluh tujuh tujuh puluh lapan. jadinya uh, score. kalau kita nak buat switch switch s w i t c h saya nak buat score. ok begini kemudian saya buat begini Sekarang saya nak buat case Okey, case saya nak buat uh, 90 Okey, 90 uh, eh sekejap hmm kita tengok balik uh, 90. Okey betul. 90 saya nak bagi uh, the grade is A lah sebagai contoh. Oh sorry. Kini, Okey. Kemudian macam mana pula dengan 91? Macam mana dengan 92, 93? Sebabnya uh, 91, 92 dan sebagainya pun Bagi grade A juga Okay, tapi kita tahu uh, Dalam kes ni kita tak boleh gunakan 90 Case uh, A greater than 90 Kan, kita tak boleh guna macam ni kan Okay, kita tak boleh letak Ada operator kat sini lah Okay, jadi satu cara kita nak buat adalah Kita buat Begini um, Case uh, 90 Okay Case, oh sorry, 90 91 sembilan um, satu, sama lah. Okay, sampailah seratus. Jadi akan jadi banyak lah untuk setiap setiap case, tu kan? Sembilan satu, sembilan dua, sembilan tiga, sembilan empat, sembilan lima, sembilan enam. Sampailah case uh, yang ke seratus kan? Jadi Kalau macam ni, bayangkan kita kena bagi kita kena tulis daripada kosong sehingga seratus. Apakah grade-nya. Okay. That's why tak sesuai kalau kita nak gunakan begini. Kan. Ni baru A. Kan. Baitu B dan sebagainya. Jadi, cara yang paling mudah adalah kita gunakan seperti yang di sini. Kita gunakan uh, bantuan daripada uh, operator ni lah. Okay. Iaitu operator bahagi. Okay, yang mana di sini adalah score adalah integer. So, integer bahagi integer dapat integer. Okay, so katalah score. Saya cuba run di sini. Katalah score adalah saya type 91. Bila saya, saya type 91, akan disimpan dalam score. Kemudian di sini, score akan bahagi 10. Okey, jadinya 91 sorry, um, 91 bagi 10, kedua-duanya adalah integer. Maka jawapannya adalah integer iaitu 9. Okey, sebab ni adalah integer juga. Okey. Jadinya bila saya masukkan begitu um, Um, macam mana saya cakap Bila saya masukkan begitu, Okey. Maksudnya uh, kalau saya masukkan 92 sebagai contoh. Saya masukkan 92. Okey. 92. Bahagi 10. Kedua-duanya adalah integer. Maka jawapannya adalah 9 juga. Okey. Sebab so operator bahagi kalau digunakan bersama dengan integer dia akan dapat integer. Okey. Saya masukkan 93. Okey. Saya bahagikan dengan 10 dia akan dapat 9 juga integer. Okey, tapi ialah kita tahu kat belakang ni adalah baki dia 1. Baki dia 2. Okey, bakinya adalah 3. Okey, sampailah 99 kita bagi 10, kita dapat 9 juga iaitu integer lah. Okey, sini saya kena buat kurungan. Okey, semuanya adalah integer tapi di sini bakinya tinggi. Tapi kita tak kisah apa pasal baki dekat sini. Okey, operator ni dia hanya bagi kita Uh, integer uh, part bahagian integer saja. Okey, kalau kita masukkan 100 100 bagi 10 integer bagi integer dan kebetulan nilainya adalah nilai tepat. So tak ada masalah. Ni pun 10 iaitu integer baki kosong Okey, jadinya untuk case 9 dan 10 kita gabungkan dia seperti ini. Oh, sorry, seperti dalam kita punya code di sini case 9 Iaitu dia merangkumi 90, 91, 92, 93 sampai lah 99 dan kes uh, 10 iaitu kes uh, nilai 100. Dia adalah satu kumpulan lah kita kata. Okay, dia akan bagi grade A. Kemudian sama juga untuk B. Okay. Kita ada 80, 81, 82 dan sebagainya. Lapan puluh sembilan Dia akan grade-nya B Kemudian tujuh untuk tujuh puluh, tujuh satu, tujuh dua so sebenarnya uh, Simple je idea je cuma nak dapat idea tu susah lah Okay nak dapat idea macam mana kita nak gunakan operator Integer sebagai contoh kan dia Susah lah sebenarnya dia bergantung kepada kreativiti awak Okay uh, So that's why some, some people dia kata uh, Programming ni adalah uh, Arts it's a uh, art lah satu kesenian lah. Okay, walaupun dia adalah komputer. Tapi dia bergantung kepada kreativiti awak. Okay, uh, jadinya kalau uh, dalam soalan exam sebelum-sebelum uh, ni lah. Okay, saya tak pasti lagi ujian kita nanti macam mana. Okay, selalunya dia akan bagi awak if else. Uh, if else if ke kan else maksudnya selection lah kan ataupun uh, if statement apa-apa yang berkaitan dengan if family dia akan minta awak convert kepada switch. Ini selalunya. Ataupun bagi awak switch, bagaimana awak nak convert kepada if statement. If else ataupun if else if f kan. Eh, sorry, if else is else. Ha, macam itulah. Okay, awak faham lah maksudnya kan. Maksudnya bagaimana awak nak convert kan daripada structure di sini kepada di sini. Ataupun daripada sini bagaimana awak nak convert dia. Okay. Um, itu yang biasa keluarlah okay seperti saya tak pasti lagi untuk uh, untuk kita punya uh, ujian nanti okey macam saya cakap ujian nanti akan digabungkan dengan bahan-bahan daripada uh, Dr Liao. Okay, Jadi uh, jadinya that's why uh, di sini kita kita boleh run lah kita punya program. Ini pun sama 70, 71 sampailah 79. Okey selain tu yang default ni adalah case uh, kurang maaf case kurang daripada 60. Okey, yang di sini uh, 60 sampai lah 69. Okay, jadi kurang daripada 60 lah. Okey. Ada apa-apa soalan lagi ke? Okey. Kalau soalan boleh tanya Okay, saya dah cakap tak ada apa soalan. Okay, uh, so um, um ni adalah saya punya kuliah yang tak akhir lah. Okay, Dr. Leong akan ambil alih okay, mulai esok. Saya dah maklumkan pada dia. Apa-apa <coughs> uh, nanti uh, berkaitan dengan topiknya boleh tanya dia lah. Okay, uh, video saya semuanya ada dalam YouTube. Dalam, okay, saya boleh, ada ke dalam saya punya di sini? Sekejap ya. Okay, dalam playlist saya sebenarnya uh, boleh tengok ada banyak lah kan. <laughs> Okey, ada topik subjek lain yang saya ajar juga. Selain tu untuk kuliah-kuliah minggu yang lain pun sebenarnya uh, banyak juga yang ada. Tapi ada, saya baru perasan uh, contohnya ada array, ada structure kan. Awak boleh tengoklah kalau berminat nantilah. Pointer, ada string. Okey, ni adalah topik-topik yang ujung-ujung. Kecuali topik selepas ni. Function uh, dengan topik uh, looping tak ada. Okey, sebab saya tak mengajar aa uh, subjek tu sem lepas. Okey sebab video-video ni dibuat bermula daripada semester lepas lah. Okey gabungan semester ni makin banyak saya video. Okey um, mungkin uh, saya boleh cerita sedikit saja. Uh, sebenarnya saya nak tunjuk kepada awak tak tahu lah sempat ke, tak. Uh, untuk penggunaan uh, penggunaan programming uh, sebenarnya uh, kalau ikut kalau saya mengajar uh, bahagian yang uh, dua Selalunya saya akan ajar bagaimana nak uh, bagaimana nak plotting, okay? bagaimana kita nak plot dengan menggunakan uh, C++. Katalah awak ada data, okay, macam mana awak nak baca data, kemudian awak boleh plot data tu. Tapi sebab saya mengajar yang awal, saya mengajar sekarang ni lah kan. So saya dah, dah habis dah pun. Jadinya saya tak sempat lah nak, nak, uh, nak tunjukkan uh, pada awak semua. Okay, tapi uh, anyway saya nak ceritakan sikit dalam masa dua, tak apa lima main eh. Okey, uh, kegunaan programming. Okey, uh, siapa nak siapa yang nak beda boleh je beda. Okey, saya nak tambah sikit saja. Okey, uh, sebelum daripada kuliah, saya ada, sebelum masa kuliah pertama, saya ada minta buat survey, saya ada buat survey kan. Okey, uh, ada macam-macam pelbagai per, uh, pelbagai subjek lah yang sorry, pelbagai bahasa pengaturcaraan yang pelajar, pelajar dah belajar sebenarnya. Antara di antara kamu ni ramai yang uh, agak advance sebenarnya kan. Uh, jadinya um, antaranya lah yang bahasa patut caraan yang uh, kita dah belajar sebagai contoh uh, C++ pun ada yang dah belajar, ada, ada belajar C#, okey. Uh, C sharp, sorry, C ni ataupun C hash ni lah kan. Soalnya untuk gaming kan. Kemudian ada lagi contohnya yang famous adalah Python. Okay, saya tak pasti anda akan ada yang akan mengajar anda atau tak. Maksudnya adakah Python ni tak ada sebenarnya dalam silibus Dalam silibus Okey Tapi dia sangat famous lah Okey Python Kemudian R Saya pun tak pasti R ni kalau pelajar 60 akan belajar atau tak Saya tak pasti Okey Kemudian uh, Ada banyak lagi Kalau biasa dengan HTML Javascript Okey Ada banyak lagi Okey um, Yang bahasa pengatur lah Okey Tapi C++ ni antara yang asas lah Jadinya saya nak tengok ni adalah contoh python okey kalau siapa-siapa nampak tak nampak bagi tahu python ni sama macam ni adalah dia punya IDE eh yeah. okey kalau c kita ada IDE IDE kita adalah a uh, code blocks okey apakah IDE IDE ni adalah apa yang saya bagi tahu ada dalam kuliah pertama ataupun ada uh, ada video kan dalam UKM folio saya dah letak okey antaranya kat sini kita ada der c dan kita ada Visual Studio Code, VS Code dan sebagainya. Okey, Python pula dia ada pelbagai IDE juga. Okey, contohnya Spider. Okey, kemudian dia ada um ada PyCharm kan, kemudian awak boleh gunakan apa yang dipanggil sebagai ah oh, tak ingatlah apa namanya. Okey, awak boleh gunakan uh, notebook, Jupyter Notebook. Okey, Ni semua sebenarnya, ni cuma bukan dalam seribu pun saya cuma nak bagi tahu kegunaannya lah. Okey, maksudnya bila awak boleh faham C++ ni, uh, insyaAllah uh, untuk di masa depan bila awak berjumpa dengan bahasa apa atau cara yang lain, awak tak perlu takut lah. Okay, kemudian R pun ada juga, ada R Studio. Okey, oh Python saya lupa, yang paling basic adalah Idle. Dia punya IDE dia adalah Idle. Okey dan sebagainya. Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan Spider di sini. Okey ni adalah spider lah. Okey ni uh, ni adalah kod. Awak type kan? Awak type lah macam uh, X sama dengan 2. Kan? Dan sebagainya. Okey. So, uh, kelebihan spider, eh sorry, kelebihan Python ataupun digunakan dengan spider di sini, awak tak perlu buat int X sama dengan 3 contoh. Tak perlu. Kan? Awak tak perlu buat uh, include IO stream. Tak perlu. Okay, awak boleh terus tulis X sama dengan 2, Y sama dengan 3, Z sama dengan X tambah Y. Tak ada masalah. So kat sini saya nak tunjukkan, uh, just nak tunjukkan uh, contoh. Sekejap ya. Uh, contoh kod lah. Okay. ini daripada kod, uh, contoh daripada pelajar saya lah. Bukan apa yang saya bagi pada pelajar saya. Okay, pelajar uh, sekejap ya. Saya tak pasti di sini. Ini okay, saya bagi yang paling mudah. Uh, no function with function. Oh, ilah. okay, ni contoh lah kan. Ni semua adalah komen lah. Komen warna hijau. Ni pun komen. Okay, tengok kat sini. Python komennya gunakan tanda hash. Okay, kemudian awak boleh terus buat. A sama dengan kosong. B sama dengan dua. N sama, sorry. N sama dengan seribu. Macam tu lah. Kata awak boleh terus kira. Kira masukkan formula. Dan di sini untuk plotting. Maksudnya untuk plot awak boleh masukkan sekali dalam IDE tu. Kemudian awak tak perlu compile. Sebab Python bukan bahasa. Dia adalah bahasa yang dia -interpreted. interpreted. So tak perlu compile. Awak boleh terus run. Bila run dia akan kira dan dia akan hasilkan plot. Macam ni. Okay. Ataupun. Boleh um, tunjukkan yang lain. Oh sorry. Uh, Euler. Sekejap ya. Lokal Volterra. Okey, begini. Okey, saya ada code Saya terus plot di sini. Dan dia boleh plot teruslah. Okey. Dan di sini sebenarnya awak boleh, di sini namanya konsol, awak boleh katalah awak nak tahu um, A sama dengan berapa kan? Kat sini A sama dengan kosong. So, awak boleh juga dapatkan nilai A dengan awak type A sama dengan kosong. B, awak dapat sama dengan dua dia lebih interaktif lah daripada uh, C++. Okay. So just nak bagi tahu awak benda ni lah. Okay. Wujud. Sebenarnya benda-benda macam -benda ni uh, wujud lah. Okay. Kalau awak perlukan awak at least awak tahu benda ni wujud so awak boleh belajar sendiri. Okay. So rasanya tu je uh, untuk kursus uh, untuk bahagian saya. Okay. Uh, tolong uh, tengok video tu lah. Okay. Setakat ni baru dalam 70-80 orang yang dah tengok semua. Okay. Kalau tak ada apa-apa uh, saya ingat kalau tak ada masalah, mungkin nanti awak akan jumpa saya untuk kursus calculus 2 kot saya rasa. Kan eh, kalau masih saya lagi yang mengajar lah. Okay itu saja. Saya minta maaf atas segala kekurangan. Uh, ikut. Uh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, jumpa lagi. Okay. Terima kasih Dr. Terima kasih doktor. Sama tolong simpan kehadiran. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor.